Kopi Senangan dan Kesuwobon Okoro-koro na kabar di koyu. Hai murid-murid, selamat sejahtera. Apa kabar semua? Tengok tak visual yang ditayangkan sebentar tadi? Agak-agaklah apa tajuk yang akan kita bincangkan seterusnya kita praktikkan pada kali ini? Berdasarkan visual tadi, ianya berlatar belakangkan sawah padi yang menghijau. Nak dengar satu cerita rakyat tak? Tentang semangat padi di kalangan etnik Kadazan Dusun di Sabah? Ianya mengisahkan seorang gadis bernama Hominodun yang rela berkorban demi menyelamatkan nyawa orang-orang Kadazan Dusun dari mati kelaparan. Hominodun terpaksa dikorbankan, kemudian dikebumikan di satu kawasan sehinggalah kuburnya mengeluarkan sejenis tumbuhan yang sehingga kini dijadikan makanan asasi bagi manusia, iaitu padi. Nah, sejak dari situlah wujudnya pesta menuai yang diraikan pada 30 hari bulan Mei setiap tahun di Sabah sebagai tanda syukur kepada kelahiran semangat padi. Menjadi satu kemestian. Setiap tahun, pasti akan diadakan pertandingan unduk ngadau, iaitu pencarian gadis Hominodun. Apa yang kita nak lakukan pada hari ini ialah masih berkaitan dengan kebudayaan masyarakat Sabah. Murid-murid, tahu tak bunga yang sinonim dengan negeri Sabah di bawah bayu ini? Ya, bunga refleksia, bunga kebanggaan masyarakat di Sabah. Kita akan melihat, mengkaji dan menghasilkan aktiviti cetakan daripada motif flora yang popular di kalangan penduduk Sabah ini. Merambat tebang bertingkat-tingkat, rambat menyangkut di kaki sauh. Sebelum tingkah kita bertingkat, salam sejarah dari yang jauh. Tapi sebelum itu, cikgu nak dedahkan murid-murid serba sedikit mengenai apa itu cetakan. Biar jelas pencarian ilmu kita. Cetakan boleh didefinisikan sebagai satu proses menekan huruf atau image di atas satu permukaan lain seperti lukisan, kain atau dinding atau apa sahaja permukaan yang rata. Cetakan juga diibaratkan seperti satu rakaman yang dianggap sebagai satu bayangan asli dari cermin dan boleh diulang dengan beberapa siri cetakan dan tetap masih dianggap asli. Pelukis memulakan cetakan mereka dengan menghasilkan rekaan di atas blok dan memindahkan rekaan tersebut ke atas permukaan media lain. Cetakan mempunyai keistimewaan tersendiri, iaitu semua kepingan cetakan yang dihasilkan dianggap asli. Murid-murid, kita lihat sedikit sejarah kedatangan cetakan ini. Pada tahun 3000 sebelum Masihi, apabila cetakan timbulan dihasilkan oleh orang Sumeria dengan salinan imej kulit kerang di atas tanah liat
yang berbentuk empat segi. Teknik cetakan kayu paling awal muncul di negara China pada kurun ke-8. Cetakan berkembang di Eropah sekitar tahun 1418 untuk mencetak rekaan pada kain. Cetakan dikembangkan untuk kegunaan pendidikan, keagamaan, propaganda dan tekstil untuk pakaian. Cetakan berwarna pula mula diperkenalkan pada kurun ke-15 Masihi di Malaysia. Cetakan bermula dengan mencetak kain batik sarung, iaitu kain terap hitam, sebelum kaedah lilin dari Jawa diperkenalkan. Dalam sistem pendidikan di Malaysia, cetakan telah dikategorikan sebagai karya seni halus. Murid-murid, dalam mendalami segala bentuk ilmu, jangan kita lupa kepada pengasas, pelopor atau individu yang memperjuangkan sesuatu perkara tersebut. Kita lihat dahulu beberapa tokoh cetakan dari luar negara. Tokoh-tokoh cetakan dunia ialah seperti Edvard Munch, dilahirkan pada 12 Disember 1863 di Adelsberg, meninggal dunia pada 23 Januari 1944 di Oslo pada usia 81 tahun. Antara karya cetakan Edvard Munch ialah The Scream, 1893. Pablo Picasso, dilahirkan pada 25 Oktober 1881 di Malaga, Spanyol, meninggal dunia pada 8 April 1973 di Perancis pada usia 91 tahun. Antara karya cetakan Pablo Picasso ialah Portrait of Lady, 1962, Female Head with Necklace, 1962. Toshusai Sharaku, aktif berkarya dalam dunia cetakan sekitar tahun 1794 hingga 1795. Otani Oniji, 1794 hingga 1795. The Actor Ichikawa Kamazo, III, 1794 hingga 1795. Bando Mitsugoro, 1794 hingga 1795. Kesemua karya mereka telah diterima oleh penggiat seni dunia hingga kini. Ada ramai lagi pengkarya seni cetakan dunia yang masyhur. Murid-murid boleh melakukan kajian mengenai karya tokoh-tokoh cetakan ini dengan lebih lanjut melalui carian dalam internet serta bantuan guru-guru di sekolah. Baju hitam kancingnya empat. Pakaian orang sanggul melintang. Tokoh dunia sudah disebut. Watan negara tetap dikenang. Tidak dilupa juga tokoh-tokoh cetakan tanah air kita, iaitu Reza Piyadasa, dilahirkan pada tahun 1939 di Kuantan, Pahang. Sejarah pendidikan beliau, Brinsford Lodge, Prince Claus Award di Netherlands, menjadi pensyarah di Universiti Teknologi Mara, meninggal pada tahun 2007 di Selayang, Selangor. Antara karya cetakan Reza Piyadasa, The Haji Family, 1990, Malay Ladies, 1988. Datuk Sharifah Fatimah Said Zubir,
dilahirkan pada tahun 1948 di Alustar, Kedah. Beliau mendapat pendidikan Diploma Seni Halus di Institut Teknologi MARA 1971. Ijazah Sarjana Muda Seni Halus di Reading University, United Kingdom 1976. Ijazah Sarjana Seni Halus di Pratt Institute, New York 1978. Antara karya Datuk Sharifah Fatimah Said Zubir, Joy 2 1996, Welcome Gallery G13 2019. Seterusnya, Johari Said, dilahirkan pada 6 Januari 1961 di Gopeng, Perak. Menuntut di Universiti Teknologi MARA pada tahun 1983. Pernah mendapat geran kerajaan Perancis untuk membuat kajian mengenai seni cetakan kayu di Perancis pada tahun 1993 dan juga kerajaan Jepun untuk kajian mengenai cetakan kayu tradisional di Tokyo, Jepun pada tahun 1994. Karya seni cetakan Johari Said, Future 1994, One Del Motion 2015. Dan ada ramai lagi pengkarya yang menghasilkan cetakan ini. Mereka inilah golongan pengkarya yang memperjuangkan seni cetakan dengan sentiasa memberi buah tangan kepada masyarakat agar seni tradisi ini tidak hanya tercatat di helaian buku teks semata-mata. Bagaimana murid-murid? Hebat kan? Sumbangan pencetak-pencetak dunia mahupun pengkarya tempatan? Sekarang, peranan murid-murid pula untuk sentiasa memastikan bahawa khazanah seni cetakan ini tidak lapuk dek zaman, tak lekang dek hujan. Murid-murid yang ada di hadapan cikgu inilah yang diharap agar terus berkarya. Murid-murid, berbicara mengenai seni cetakan ini, terdapat 4 jenis cetakan yang perlu kita ketahui, iaitu 1. Cetakan timbulan, juga dikenali sebagai cetakan relief. Proses menghasilkan cetakan dengan meratakan dakwat atau warna pada permukaan tapak cetakan yang biasanya terdiri daripada blok kayu atau papan lino. Hasil permukaan acuan merupakan image yang terhasil di atas permukaan kertas. Contoh cetakan timbulan ialah cetakan kayu, cetakan lino, cetakan kolograf, cetakan collage. 2. Cetakan stensil atau screen. Cetakan ini memerlukan kain sutra, juga dikenali sebagai kain organdi yang diregangkan pada sebuah pemidang. Imejnya dihasilkan melalui keratin kertas pendua, film lekar atau screen foto. Cetakan stensil atau screen ini menggunakan sekuji untuk menyapu dakwat atau warna di atas permukaan kertas. Terdapat pelbagai kaedah stensil. Di antaranya ialah kaedah potongan kertas pendua, kaedah film lekar, kaedah lilin,
kaedah sutra saring. 3. Cetakan litografi atau planograf atau cetakan datar. Cetakan ini menggunakan blok batu kapur sebagai blok persembahan image. Teknik yang digunakan ialah teknik penolakan minyak dengan air. Kekalisan antara air dan minyak menghasilkan cetakan seakan lukisan pensel. Cetakan dibuat menggunakan mesin cetak. Empat, cetakan benaman atau intaglio. Cetakan benaman dakwat atau warnanya di dalam ukiran tulisan yang akan menjadi image merupakan proses membuat cetakan melalui cara mengukir pada plat logam atau kayu. Meletakkan dakwat atau warna ke dalam hasil tulisan. Dakwat atau warnanya di dalam ukiran tulisan yang akan menjadi image. Contohnya ialah kaedah tulisan atau engraving, kaedah gurisan asid atau hatching, kaedah aquatint atau aquatint, kaedah mezzotint atau mezzotint. Cikgu harap murid-murid boleh ingat jenis-jenis cetakan yang telah cikgu terangkan sebentar tadi. Jangan risau, nanti kita akan kupas satu persatu setiap jenis cetakan. Namun, untuk episod kali ini, cikgu akan tunjukkan bagaimana hendak menghasilkan cetakan jenis timbulan. Kalau murid-murid sudah bersedia, Hominodun Sumandak Sabah, Bambarayon Nama Dipuja, Kokotuan Perayaan Menyembah, Semangat Padi Terus Diraya. Buah padi masak bersantar, diberi oleh Raja Belanda. Cetakan haruslah sentiasa segar. Mari sediakan bahan-bahannya. Kepingan lino, warna lino atau dakwat, kertas surih, kertas lembut, tupetain, alat pengukir, roda penggelek, pisau pemotong, kepingan kaca atau cermin, pensel, sudu. Mari kita cuba selangkah demi selangkah. Setelah kita mengenal dan menyediakan bahan-bahan dan alatan yang diperlukan, kini tibalah saatnya kita menzahirkan karya seni cetakan timbulan. 1. Siapkan lakaran image pada kertas. Murid-murid boleh juga menggunakan motif lain ataupun motif yang diilhamkan sendiri juga boleh. Kemudian pindahkan atas kertas surih. Kalau cikgu terlalu cepat, murid-murid bagi tahu ya. Seperti yang cikgu nyatakan pada awal bicara kita tadi, cikgu ingin mengambil bunga refleksia sebagai sumber ilham cikgu kali ini. 2.
ratakan permukaan blok kayu atau papan lino. Tiga, tekap lakaran pada kertas surih ke atas blok. Empat, tandakan bahagian yang perlu ditebuk. Lima, mulakan kerja mengukir. Enam, bersihkan bahagian yang siap diukir. Tujuh, sediakan kaca dan dakwat. Lapan, ratakan dakwat di atas kaca. Sembilan, gelek dakwat pada blok ukir. Sepuluh, tekap kertas lembut pada permukaan blok. Sebelas, gosok kertas dengan pemampat, alat penekan atau penggilik. 12. Tarik kertas tercetak perlahan-lahan. 13. Nah, inilah hasilnya. Cetakan timbulan motif bunga refleksia. Cantik bukan? Boleh diperbanyakkan lagi. Boleh dijadikan karya bersiri. Murid-murid bolehlah meletakkannya ke dalam bingkai untuk dijadikan hiasan dinding yang menarik. Baiklah murid-murid. Demikianlah ilmu yang berjaya kita kongsikan pada kali ini. Namun, sebelum kita berehat, kita jawab beberapa soalan mudah dahulu. Baca, faham, ingat semula dan kemudian jawab. Murid-murid boleh merujuk guru PSV masing-masing untuk mendapatkan jawapan yang tepat. Satu, apakah nama
bagi kaedah cetakan pada ilustrasi tersebut? A. Cetakan skrin. B. Cetakan timbulan. C. Cetakan stensil. D. Cetakan benaman. Ya, betul. Jawapannya B. 2. Alat ini digunakan bagi meratakan warna dalam cetakan sutra saring. A. Sekuji. B. Penggelek. C. Span. D. Perus cat. Tepat, murid-murid. Jawapannya A. 3. Cetakan jenis ini dihasilkan berdasarkan sifat penolakan minyak dan air. A. Cetakan timbulan. B. Cetakan planograf. C. Cetakan benaman. D. Cetakan stensil. Betul, murid-murid. Jawapan untuk soalan ini ialah B. Sebagai rumusannya, dapatlah kita simpulkan bahawa hasil karya seni cetakan ini memerlukan fokus yang tinggi untuk menghasilkannya. Sebagai generasi muda, murid-murid harus sentiasa berkarya untuk kelangsungan seni tanah air kita. Murid-murid hendaklah sentiasa memartabatkan hasil seni tanah air kita. Sehingga kita berjumpa di lain episod. Salam seni dari Cikgu. Koto Luadan. Terima kasih.